Saslan, uh, Profesor Prof. Uh, Vincent, Dr. Zakaria, Prof. Fauzi dan semua kawan-kawan dekat sini. Terima kasih so much for our third STC Leadership Practice session. So kita akan start dulu dengan scoreboard dan juga quiz for the first five minutes. Okay let me just show my slide. Eh. Harap tidak terlalu lambat untuk diucapkan salam keamatan dan juga selamat hari gawai kepada semua yang meraihkan. Okay, uh, so Professor Dr Zakaria Abbas, he is a Professor of Strategic Management Accounting at Islamic Business School UUM College of Business, also a Fellow of Institute Professional Accountant Australia and the Commercial Management Institute of the United Kingdom. He is currently serving as a Technical Advisor to the Institute Pengurusan Pertanian Organik Bersepadu Kedah Darul Aman which is INSPECT for the project Kedah as a Hub for Certified Organic Rice. as well as the development of satellite organic farms in the Northern Corridor Economic Region, spearheaded by the Northern Corridor Implementation Authority (NCIA). Previously, he was with the Centre of University Industry Collaboration, University of Utara Malaysia, as Principal Research Fellow, and has served as the Special Advisor to Minister of Higher Education from 2010 until 2012. he has taken strategic initiatives uh, to facilitate the success implementation of national higher education uh, strategic planning for the critical agenda project academia industry for example knowledge transfer program community engagement, engagement for higher education institutions and high-end graduate internship program during his tenure with ministry of higher education he wrote policies and guidelines, namely strategic enhance enhancement plan university-industry community collaboration and also guideline for the implementation and assessment for community, uh, community engagement program for higher education institutions. Currently, Professor Dr Zakaria is actively engaged in top-down policy research granted by Malaysian Economic Planning Unit from the Prime Minister Department and the Ministry of Higher Education Malaysia as well as the state governments of Kedah and Perlis. Okay. Internationally, he served as advisory board member for the World Association of Cooperative Education, International Satellite Office at Suranari University of Technology, Nakhon Ratchasima, Thailand. He served as the National Committee for MSISO, Quality Management and Quality Assurance, CIRIM, International Student Berhad, and Professor Dr. Zakaria has served University of Utara Malaysia as the following dean's capacity. namely Dean of Academic Development, Dean of School of Accountancy Tunku Putra Intan Safinas, and Dean of Postgraduate Studies UUM College of Business. So without further ado, let us welcome our first speaker for this morning, uh, Professor Dr Zakaria Abbas, to start off with the SDG Leadership Practice, how to go about. Please welcome. So the accent is we are the early representative of God, uh, this one kita sebagai khalifah, Therefore, we have to behave the ethics of our manner as being guided by this particular Araf, Prima, so conserve and preserve the natural resources. Sometimes we call it as a natural capital. So warned by our Quran: do not make mischief on the earth, and after it has been set in order, supplicate him in fear and hope. Surely the mercy of Allah is close to those who are good in the deeds. So, therefore, in the context of economic development, I just uh, put it in context of economic development that related to our discussion on the whole of our project later. So, the quality of the development ought to be weighted by benefit versus harm to mankind. So, that is the wow. penimbang to do bad or good deed. So we need to do the that analysis. This is the, the cost and benefit analysis, what I have to forego. And for sure, when we define quality, dari perspektif Islam ialah, dia tengok apa itu manfaat. Manfaat perlu tinggi atau melebihi atau tiada langsung uh, contact-contact the outcome of mudarat. So kalau kita kata satu projek itu berkualiti, dia harus memenuhi manfaat. Yeah? The harm shouldn't be there. So the harm to be humankind, it can be to the uh, manusiawi dan juga flora chlorof, fauna. So dengan itu, the concept, the equality, the quality, the concept, do the right things right at the first time and every time is very important. So therefore, conserving and preserving natural resources that being uh, gifted by Allah Taala, we need to utilize the resources prudently. So need to note that, with in mind that they are alone belong to the future generation. Therefore, in this context, best implication on the ethics of utilizing natural resources. So next slide as being claimed for we are leaders. Need to note that everyone of us is a shepherd and is res res responsible for his flock. Responsible talking about accountability, therefore, four lessons that can be drawn from this hadith a leader is responsible, dedicated, consistent his duties in protecting the interest and dignity of his flock. Hence, we are we hold to have or we need to portray object ourselves. we are compassion and empathy. Therefore, talking about caring leader, who is one who give his moral support needed to navigate personal loss. So, rakyat-rakyat uh, rakyat, rakyat dahulu lah. It should be that simple bahasa. Keutamaan perubahan orang yang kita pimpin. Therefore, a leader is accountable. He does. And should be able to give an agreeable reason for it. What must be accountable for? It. So, very challenging that in this context, leading by example, in which a leader inspires others to do good deeds, work for the benefit of umma, the nation. So, this is a very big agenda, this project, though we are trying to uh, project. Uh, our activities later on the field so we have responsibility to do a project and in fact to do it right. so therefore during this uh, discussion and further get a uh, right information from the community so this one the problem statement need to be stated and from the community itself. So and join forces sitting together and develop the problem. So given by the background written by our friend Dr. Fatima and Dr. Jakaria, it's very timely. And at least we can have the right input so that we start our problem statement concurrently with our stakeholders. So and also I would like to welcome also our stake, our community. Are they around? Ha. Uh, mereka ada tak bersama-sama kita? Uh, nanti kita tengok ada tak Dr. Cik? Nanti kan we go through dekat senarai. Saya tak boleh nak tengok sekarang ni. Yeah, ya, okay. It's okay. It's okay. okay. At least dia were... Kalau boleh saya cakap dalam bahasa Malaysia, uh, pemudahkan lagi. So therefore, there is this kind of thing. We are sharing, we share the uh, link. and this is the so-called The concurrent part of taking up the problem statement or we call the problem statement through concurrent uh, initiative now. Okay, next slide. Hence, as a as human being, we ought to by these studies. Okay, this is the so-called the wisdom, the best among you. those who bring greatest benefit to many others. Jadi manfaat di perolehi oleh ramai orang. Itu dia yang, yang hasrat kita. Jadi kalau kita ide ataupun pihak ketua masyarakat di lapangan, kita patut beri manfaat yang keramai. Orang dapat faedah manfaatnya sebaik mungkin, mungkin atau sebanyak mungkin. So, therefore, we need to manually behave, no mischief uh, action. Kurangkan mudarat, ataupun tiada mudarat langsung. Do good deeds, good deliveries to the best level that we have, does no harm to others. Almighty has created people, planet. Fauna and flora, and also the environment, lingkungan kita. So therefore, the wisdom is we have to behave so that we are the best among all of us, and we give or bring benefit to greatest, uh, bring benefit to others. Okay. We are moving up to the next so the expression. Therefore, given in the context, I would like to stream that. be wawasan bersama and you so let us uh, look into this and further internalize it understand it not summarizing but we have to internalize the concept the way forward from the perspective of wawasan bersama kemajuan bersama spv 2030 let us look at uh, objective We have to understand what is the objective. Objektifnya perlu dilihat secara mendalam dan perlu dihazam. Seberapa so, konteks saya akan kupas di sini sebagai asas yang ada kena mengena dengan projek-projek yang akan kita turun nanti. So, the objective to prepare a decent standard of living for all Malaysian by 2030 in line with SDG, United Nations 2020, to reach sustainable goal which are inclusive leaving no one behind maknanya yang telah diketengahkan syarah-syarah yang terdahulu kita masuk kawasan-kawasan terpencil kawasan-kawasan yang telah diberi perhatian uh, Prof Haslan itu uh, di orang yang tak bernasib baik bukan bermakna yang susah yang saja tapi ada juga orang ketinggalan jauh di pendalaman mereka juga adalah yang tidak bernasih baik. So, dengan itu, di sini, saya nak petik uh, yang amat penting di sini sebagai asas, UNDP 1993 telah menyatakan, refers to life, kalau cakap decent standard of living, UNDP refer to life, guaranteeing physical and social mobility. Communicating and participating in the life of community, it may be connoted the quality of life, of the general well-being of individual and society. So, quality of life consists of expectations that are guided by values, goals, and social cultural context in which individuals live. Therefore, bahan-bahan bacaan yang telah diberi adalah manfaat jangan abaikan so this context amat perlu that's why kita dah jumpa beberapa perkara daripada hasil uh, asas pembacaan yang telah diketengahkan dan uh, kita pun telah buat discussion beberapa perjumpaan yang telah lalu therefore perkara ini perlu dilihat secara detail dan secara serius jadi, pekan-pekan ini amat penting. Let's see the the, the main objective of SDG in tandem. Next slide, nombor. Saya cuba lajukan sikit. Yang ini tidak perlu dikupas sebab ada benda ini. So, SDG also global goal were adopted by all uh, United Nations members in 2015. Asasnya dulu ialah agenda Rio 1972 banyak penekanan 3-piece. Lepas dia dinaikkan lagi, beyond 3-piece. Kalau dimasukkan dari area saya, strategic management accounting, kita bincang beyond uh, triple helix. Digunakan balance scorecard cut Digunakan balance scorecard beyond triple helix. Or the people, planet and also economy. But this one, dia telah diketengahkan Daripada tiga P, dipertingkatkan menjadi lima P. Call the so, Universal Coalition to End Poverty, Protect the Planet, and sure all people enjoy peace and prosperity. Ini dah masuk lima P di sini. So, towards the end, this end of uh, objective, semua orang perlu menghala ke arah itu. So, next. So, the underlying principle. So, this one we need to the principle based action what we are going to do to the country also to the community supaya manfaat ni dapat kesaksamaan keberhasilannya jadi ini dah the underlying principle next uh, next slide okay so any commitment yang telah diberi oleh kerajaan Malaysia to make Malaysia a nation sustainable growth along with fair and equitable distribution inclusively across income groups, ethnicity, region and along the way of the supply chain. Itu komitmen yang telah beri. Ok, so, mengenai itu, ini dalam dalam, dalam uh, telah didedahkan dalam uh, saya tak akan go detail, ini telah didedahkan dalam pendidikan kita di project management telah diketengahkan prism um uh, project integrating sustainable methods therefore kita tak abaikan the reduction score tapi kita tekankan the interest of areas in sustainability integrating bersepadu bukan buat secara silo to reduce negative environmental and societal impact in all project pertimbangan-pertimbangan yang perlu kita buat bila kita nak bergerak nanti. Walaupun ini kita akan pilot test projek-projek ni, tapi ini dah semangat yang perlu kita ada dan perlu kita faham. Ini dalam projek management memang ada. Siapa yang buat operation management perlu faham benda ni. Tapi tidak semestinya orang operation management saja yang tahu. Jadi semua itu tahu lah sebab kita is this project ataupun aktiviti kita ni is multi-discipline, interdisciplinary Therefore, ahli-ahli kita perlulah mempunyai pelbagai experts. Jadi kita sama-sama sharing sekarang. Next. Prism next satu. Di sini corporate. Bertakap kalau corporate pun start with value system. ini ada juga di lagi satu siaran uh, AKAP. Dia tengok value management system yang akan dibincang. Atau saya sudah is on kan. Akan dibincang oleh Uh, semua VC, sampai kan, pangkat uh, national. This another thing is about value management. So value system it ought to be principle approach. Principle. That's what saya tekankan awal-awal perbentangan mesti ada the big ideas sebagai kepimpinan atau pemimpin kita mesti ada konsep yang strong. Dia mesti tahu prinsip-prinsip yang telah laid down before and also objective. So this means the operating in ways that We try to minimize and meet fundamental responsibility in the areas so of human rights, the human right, are the labor right, environment, and also anti-corruption. So responsible businesses enact the same value, the principle wherever they have a presence, and know that good practices in one area do not offset harm in another. And concept contohnya kalau saya bagi konsep pembangunan kalau konsep uh, uh, Arab uh, apa kata Arab ni katakan jangan kita seperti orang menenun kain sebelah kanan menenun kain sebelah kiri uh, merongkai tenunan ini orang Sabah memang banyak tenunan jadi tak ada tu jadi kena faham balik the principle atau konsep-konsep pembangunan yang betul lah perlu redefine kalau saya nak earth mesti faham balik konsep pembangunan. So, ini perkara penting dia dalam prism ni. Baik, prinsip-prinsipnya dia ada, should be lay down saja. Ini perlu di the next slide please. Okay, prinsip ni mestilah berteras. Ini saya petik daripada six principles of sustainable change delivery. Ini perlu kita ni sebagai kita yang kena faham yang ni six principle derived from UN Global Compact 10 principle a charter ISO 26000. Ini perlu dihayati semua melibatkan semua prinsip-prinsip ni. Tapi insya-Allah saya rasa ataupun saya berpandangan bahawa projek-projek kita kita takes all these principle in a right and positive uh, behavior kita mencakupi semua perkara ini eh? Saya tak akan go ni sebab benda ni dah. Boleh dipelajari sebab ini satu sesi khas kuliahnya mesti kurang daripada kurang 6 jam tak lebih itulah 6 jam cukup kalau nak bincang yang ni Okay. let's move sebab constraint of time saya nak nak catch time juga okay how to go about Even i have laid down there, the philosophy the concept and the aspiration laid down from previous or preceding slide let us move forward Put some serious talk and translate to practice now. So these are the challenges of the organisation kepimpinan. It must be anak-anak adik-adik semua. You have to design. Di sini dah kena belajar nak nota design thinking. Dah sekarang. We have to plan our Malaysian future generation. design, a normal by chance. Okay, next. So. <clears throat> Next slide, please. So, uh, the expected role from higher education universities are expected to transform ivory tower to laboratories to a four community. So, bridging the gap, expectation gap from each of the community, yang kita other. So, therefore, we need to emphasize on to be able to enhance social well-being of society so this is about community engagement and so university for society is are ah, the activities that we are going forward okay so therefore university in a knowledge society must broaden scholarly responsibilities make knowledge accessible and mobilize its internal ecosystem for university community engagement here So the call for community of the university ought to be able to apply ideas, knowledge and technologies into the real world to materialize the concept of community of practice, the need for assimilation, pembudayaan, this need and culturalization. So given that, uh, ini saya libat terus dalam ini pada tahun 2000. Next slide please. Yang ini telah di, dikenali buku ni, satu dokumen ni, buku hitam putih. Ada cerita besar nanti kita cari line slot untuk minta mengapa buku dikenali sebagai hitam putih ada cerita berat di sini masa kita buat meeting bersama-sama Night Chancellor dan juga community ni industri dan juga community di PICC ada eh, mengapa hitam dan putih tu Kalau di sini ada konsep filosofi dia. Universiti, tulisan universiti tu putih. Putih kalau ditulis atas putih tak nampak. Dia nak nak hitam juga. Yang industri tulis lah hitam kalau dia tulis di atas kertas hitam tak nampak. So this mean to say that dayung sudah di tangan. Actually we we are, we are working together sudah lama. Tapi tidak duduk bersama. So masing-masing punya cita rasa dan idaman sendiri tapi tak duduk bersama. So di situlah masa pertemuan kita tahun 19 uh, 2009 ni peristiwa ni jadi jadi saya keluarkan buku ni hasil daripada penyelidikan uh, uh, tiga 3 tahun a uh, dua orang saya duduk di sini dan kita bangunkan ini dah hasil dan dengan Prof No tak ada di pengarah BHI pada masa itu. So the vision statement kita letak situ, uh, uh, mission statement dan juga the outcome dia. Jadi ada management di sini saya tak akan baca. This is the the pencetus pada tahun 2000 kita duduk di sini semua universiti dan juga TNC terlibat. Kita dapat bangunkan seven implementation framework daripada sini. Satu daripada ialah uh, knowledge transfer, high-end, industry, intern, kepakaran dibukukan. Track kita saja pada betul, three track, uh, three track, four track towards satu, uh, to four track, kena uh, kenaikan all these things. So, this is the starting point 2004 dilancarkan, uh, 2009, sorry, dan kita lancarkan pada Jun 2010 oleh Yang Berhormat uh, Menteri Pengajian Tinggi pada masa itu. Oh, tak pernah jumpa. Ada big BHI Kita bagi pada masa pelancaran tu, kita bagi semua naik Chancellor. semua dia hantar, lepas tu reprinted pula, mula kita reprinted 500, lepas tu sekali lagi a uh, Dr. Arha pada masa tu dia BSI. Pada masa tu sebelum betul-betul lepas saja keluarlah Prof Sam take the charge. So saya duduk, so saya pada masa ni saya menjadi Mereka lantik jadi pengusi uh, pengusi Akademi An-Nasrin. Jadi okey boleh dengar tak nanti kita ni? Boleh, okay, boleh. Baru five. tahu ada buku. <laughs> ada buku tu nanti kita ni nanti. Uh, okay. ada orang dapat Ya. Yeah. So universiti orang BSR tu ada apa tu simpan. Saya dah second printing dah tu. So universiti industri uh, ini kita punya tim Prof uh, Vincent eh. Uh, kami punya tim banyak kali kita bengkel. Ini kita bengkel bersama-sama. Suka duka sampai juga di uh, UMBS kita buat dari bawah tu juga kita tanya balik prof masih ada this definition is very important you need internalize you can measure it it's a process by which HCI community build ongoing that's very challenging ongoing permanent relationship and apply collaborative vision to gain mutual benefit it covers participation from the beginning by identifying issues and mobilizing relevant resources Strategies in improving the community toward advancement. The element of engagement, partnership, cohesion, and sustainability are essential in ensuring community social functioning and well-being. So UCE requires voluntary participation of all parties, which into beneficial exchange of knowledge and resources. So, cuba tengok all this definition, kita ikut atau tidak. Yang ni kita buat, uh, yang ni kita buat town hall lah, perapang eh. Kita buat town hall, kita panggung semua. Di kementerian. Daripada ini, inilah tercetusnya banyak idea, emboss, all these thing, UCTC, telah diketengahkan. So, UCTC Champion uh, promanso ialah UPM tu so, sebab dia dapat uh, uh, University for Society punya ni, okay, so let's move sebab saya nak ni juga sekarang pukul berapa ya? Oh sepuluh pak ni dah, okay therefore oh, the challenges we need yeah, the, the challenges the, the the this one I need to I have to this one is very important and uh, next on. Okay, then and learn. This is Toffler. The challenges for the leadership now. We need to be aware that effectiveness of any program or project is not only measured by what we deliver, but also how we deliver. Not only what. How we deliver. So how is it? Let me quote by Toffler. This learn and learn. Okay. What he said or not? Cynically, the illiterate of this century will not be who cannot read and write but those who cannot learn and learn and relearn. Itu dia. So, maknanya di sini kita jangan sombong dengan ilmu yang kita ada lah. Simple as that. Sebab ilmu sentiasa meningkat dan akan berubah mengikut konteks. So, learn unlearn and relearn. It's like all four lifelong learning. Ini perhaslan pernah sebut minggu sudah. 3L. Uh, lifelong learning. So, Warren the heart mesti ini. mesti menggunakan head, otak dan juga ilmu yang ada, ada pengetahuan Hands kena ada di sini hendak lakukan. Hands juga menjadi juga orang lain pun nak disepadukan. Therefore, I just put the tagline here from 3L from lifelong learning to lifelong contributing. 3L to lifelong learning is 3L to lifelong contributing. Itulah challenges kita kepada kepimpinan. Why we need that? Ada lifelong. Mak penting di sini. next slide please. Okay, lifelong learning. This is all definition. Teknologi berubah. We need to upscaling the knowledge. Therefore, we have tak ada pengecualian. Okay, so we Another thing is about capacity building again, the development, and it's about organizational learning, the development of human organization, potential through continuous supportive process, which stimulate and empower to acquire the knowledge, values, skill, and understanding. Therefore, they will uh, throughout their lifetime, and to apply them with confidence. Creativity and enjoyment in all roles, circumstances and also environment. Jadi tak boleh berkata lah bila nah, itu sebab saya ambil spiritnya lah saya kena belajar walaupun dah masuk 69 saya kena banyak lagi belajar untuk mati. <laughs> Allah <laughs> Let's move out. <laughs> okay, sekarang uh, saya so lagi-lagi satu konsep yang saya ketengahkan uh, ni encounter relationship from focus, from hustle to synergistic. Kita dah lama duduk menganuti next slide. Nah? Saya nak tegang sikit yang ni. Kita dah lama duduk berkecimpung dalam uh, sansa, the art of war dalam business. Kalau ya, lama kita embrace dalam context under the art of war and doing business let us ponder, maksudnya the art of operation sesuai dengan kita dan juga katakan Sanza ni ada Amira Cheng Ho ya. Cheng Ho, Cheng ialah warlord peperangan China. Kita, ambil ni. Amira Cheng Ho. Amira Cheng Ho satu karakter yang menarik di sini bila saya baca sejarahnya dan juga into the books. So Sanza uh, dia mengatakan Advice kita knowing your enemy and know yourself. Admiral Cheng Ho kata knowing your collaborators and know yourself. So yang uh, sanggah daripada military punya strategis. Admiral Cheng Ho, dia daripada uh, strategi pengurusan dan juga strategi buat bisnes. So apa dia kata, Cheng Ho kata knowing ni. So, Five acts of collaboration yang mengatakan towards building mutually beneficial relationship dia banyak mengkandaskan relationship. So, therefore five acts there we need to articulate intent intent apa must articulate betul betul. Nombor dua, practice generosity. Kemudian kita build win win. Then and ensure sustainability. Dan cukup penting adalah cultivating trust. So therefore, by following these act, ah, lima act ni, agak berbeza dari strategi yang lama telah digunakan, kebanyakan universiti kita kalau masuk saja bisnesnya ni, dia guna di Arvo tapi tak ramai yang bercakap tentang the art of collaboration. Saya nampak ini adalah satu kekuatan kalau kita gunakan projek-projek kita. Karena by following this act in this we have various he has to face uh, various accounts. Cheng Ho was be rapport with local rulers. Bila dia datang ke Melaka, itu dia bila dia rapuh dulu dengan dengan rulers and demonstrate the benefit of an enduring with win-win relation. Dia tengok win-win, sharing the cake. Dia tak berebut pie but they grow the pie. Kita minta pie tu, satu slices but not there. Dia growing all the pie bigger. Dia tak berebut. Itu dia. So let's move. So the fundamental of collaboration is Depan tu mesti trust dulu. Okey. Saya ambil, uh, saya ambil contoh ya. Eh? Trust ni. is a glue of life and is a fundamental principle that holds all relationship. Okey. Let me see. Kalau ni pasal apa saya buah chemistry dulu kan. Okay? Saya nak cakap kita sebenarnya chemistry kalau cakap trust and chemistry simple je. Mungkin kita tak sedar sebenarnya. Sebab sekejap lagi saya akan terangkan Jadi bila saya bagi contoh ni, contoh yang mudah ialah kalau kita cakap pasal chemistry, sama juga analogi saya kata proses perkahwinan. It's a marriage, simple saja. So you are knowing your collaborators, knowing your partners, knowing your wife to be, knowing in and out, strength and weaknesses. So lepas tu kita align, kita find chemistry. Pada masa tu, kita cuba kenal lagi. So, di sini lah kita make alignment. This collaboration. Dia ada penyatuan hati di sini. So, kita bersatu hati lah di sini untuk ini. So, therefore, dalam perjuangan ini, kita kena develop. Pertama, macam Prof. Hasan kata, di depan, ya, mesti ada sincerity, keikhlasan. Wujudkan komitmen. Perlu mahir dalam berkomunikasi. Perlu ada koordinasi. Dan kita ada set mission kita. Set yang tadi dah ada, tadi kita set. Sebab tu awal-awal saya mulakan dengan set mission. Okay. Therefore, kita mengarah satu tahap So, shift mindset now, kita tak compete from silo. Working in silo, we go for collaborative effort sekarang. So, let's go. Saya nak percepat sikit kepada contoh dia. This is some uh, Motivational kita perlu amal yang ada ilmu yang ada kita perlu amal dan dizahirkan. As it's not an act but a habit. This one is so called enculturalization, that jadi uh, assimilation di sini. The community of practice itu kata-kata terjemahkan dari maksud Aristotle. Okey, kita tengok quote from uh, orang hebat di dalam dunia kita, seorang daripadanya, ialah Thomas Alva Edison. The value of an idea is the use of it. Patternnya dan dapat diamalkan. Boleh orang menggunakan pattern seluruh dunia. Let's see what I do, what I'm doing on this thing. This one saya petik daripada uh, Zero Hunger, nama dua, The Global Things. Uh, bagaimana saya terlibat? Ini adalah problem statementnya saya turun projek saya dilakukan di SID telah lama 10 tahun dia beroperasi tapi kapten ni dia duduk bersama orang yang 10 tahun banyak akademia dia mengumumkan saya kejap lagi saya tunggu ni jadi kita talking about sustainable goal dia ni rasa ni bergo dasar ekonomi makanan negara dia sekarang towards belum dibentangkan sustainable goal. kata tapi towards that sustainable agriculture so the collaborator di sini UM, NCIA, the funder and cia Sri Lovely Anchor Company Federal State dan ada Mada dan juga ada pihak-pihak yang tertentu MARDI bantu kita Jabatan Pertanian tu dan tidak lupa alam lingkungan kita orang sek uh, di sini okey sumbangan so, itu hasrat kami mengapa dia penting this konsep Kedah sebagai rasbo telah hilang lepas tu hub sertifikat organic farming uh, di Kedah Organic oh, Center of Zealand. Jadi satu center of Selen kita tiba Jadi mengapa dia penting SDG Food Security and Sabah Agriculture, National Agriculture. Okay. So kita develop ni bersama-sama dengan komuniti ni. Bukan dia datang sini cantik begini. Sebab dicantikkan cuma kita academia ni kita nak cantik. Tapi bagi orang kampung ni orang ni semua faham dan kita duduk bersama orang yang terlibat. Ini dia ada soka saya duduk buat kerja ni. Concurrent engineering saya pelaikan. Kita buat synchronized engineering. So design thinking semua berlaku dekat sini okay? So uh, inilah empower you kita libatkan. Kita tidak lupa dasar-dasar di sini. Dasar yang kita ini food security dan juga kita duduk dasar pembangunan luar bandar, dasar pembangunan tanah negara. So do also involved in this. So inilah kita duduk bersama-sama develop the potential and kita duduk di sini di sini ada 859 hektar tanah idle, tanah sebab dia di kampung. Dulu tak cukup bekalan air dan dia berhentikan. Jadi inilah kita ambil tempat. So di sini, tempat ni kita enhance all this thing global. Agak istimewa sekejap lagi saya ceritakan. Okay, let's move this to so, the concept yang perlu ada as a leader. So, kita mesti ada the strong concept and we move forward. That's the strategy. Okay, so bagaimana nak pilih? Strategi kita memilih uh, anchor company dengan NCIA All this thing kita tengok. Three lovely dah met all these guiding principle pathway yang telah di kita garis bersama yang di, la, dikenaki oleh zero hunger a global Goal number 2 ni so kita kena does the business contribute something yes they qualified Does business model of what food waste dia buat dia dia punya rumput rumpai dia tanam balik seperti circular economy dia practice circular economy actually bahan-bahan humus dia bahan-bahan tinggalan semua ditanam balik do cooperate with organization food research yang ni dia terlibat internationally and this dia adalah daripada slow food movement ahli di Asia Tenggara dan dia juga certified organic uh, di Malaysia yang produce. Okey, insyaallah move forward yang ni dah laju dah dan boleh bertanya. Dan Farm Valley ni doa ada di set mula sekarang dia ada 10 hektar dan we move forward. Dan inilah organic farm yang kita buat dia ada organisasi certification. Inilah rakan-rakan yang membantu saya. Dan ada pelawat-pelawat luar negara. Memang dia ada dia. Tiap-tiap kali dia ada. Tapi sekarang oleh kerana kurung dia tak move. Selalu dia ada international volunteers dengan slow food movement. Dan juga negara-negara luar datang. Interested. Orang Malaysia tak banyak sangat. Dia tak kisah sebab kita banyak rezeki. Tapi di sana orang luar seluruh dunia datang kat sini ni. Sebab kita ada international network di sini universiti-universiti lain yang terlibat yang semua inilah kami punya duduk dan kita share uh, leadership semua dan juga environment kita environmentalist, orang-orang yang berminat dengan environmentalism pun datang tempat kita dan MBI campaign juga membantu kita yang ni Captain uh, ini MBI, ini orang tua ni dan ini NCIA yang provide kita funding, we have to defend all of these things ini kita defend NCIA naik ke atas eh? okay. these are the road map we develop and kita present dekat komiti uh, uh, yang di chair oleh uh, uh, chairman of NCIA is uh, the PM Prime Minister uh, Menteri Keu Menteri Keuangan Menteri uh, Timbalan Perdana Menteri dan juga pada masa itu dan juga Menteri Ekonomi So kita buat roadmap ni, kita kan ini datang expression kita untuk target organic farm ni kita akan jadi producer. So fasa pertama kita dah mula center of silent dan upscaling kita amalkan ini. ini sebab organic farm ini nak cair. Now kita ada fasa dua. Let's move sebab tak cukup masa. So we put up sebab tu kita follow through and follow up. Daripada kita build up the KPI, duduk bersama-sama. Build KPI ni bukan kita short sendiri, kita duduk bersama-sama kepimpinan dan turun ke bawah. So KPI okay, daripada input, output, what they expect and we measure kita developkan ini. Impact, what are the expectation. And insyaAllah, move on. Ah, so this is the commitment lah, right? inspect ni. Kita, ini hasrat dah ada five piece kita as a responsible institution competency based Kita hands on, learning by doing based on skill training of international outreach inspect cell mendukung support the event to position education and learning aid and ever as humanity greatest renewable resources and reform the role of education and learning by doing training as a fundamental right and public food. Therefore, kita support the five is It shall celebrate that many ways learning can empower people, preserve the planet, build shared prosperity and foster peace through a solid global partnership. Itu dia uh, kita punya. But we are doing it already. InsyaAllah we are moving up. Okay, background. Kita dapat ini sudah historical development. NCIA. Kita present ke NCIA. Dan telah, council telah mission dia. Kedai sahab. And corridor ambilkan ni. Dia bagi sikit starting kita untuk move on about 3 million. And uh, council, state council approved 20 August. So, let us let us uh, move very fast man. So the primary objective, the prime certified organic, so the institute is this. And as uh, work collaborative the mission statement, we can read this one locally, internationally. So it took the setup. And this is the, the kita <laughs> punya motto. Agak crazy skin bold. Building opportunities, living dreams. So dream kita akan terus, uh, ni, dan agak menarik saya nak ni sekarang projek kita ni ada dilamar oleh nak upscaling ni dalam proses untuk upscaling uh, Mafi dah mula meminang so sedang dek, saya sedang buat memperbaiki uh, kertas kerja untuk jadi national lah dia tak duduk Kedah. Dia duduk di Kedah tempat tu dan kita akan kembangkan jadi satu institut yang lebih besar lah. So kita dah dapat uh, satellite farm. So we are moving And sekarang tahun saya dah buat yang ni juga. Ini uh, lembaga zakat dia nak cuba embak juga tanah-tanah uh, yang idol. Dia nak ambil ada orang tanah di luar kawasan Mada. Kita go juga for organic. Dan dia akan go for free juga. So this one we are going. This one we get. Uh, it's a big budget. Tanah tanah uh, zakat ni, ni tu ada 700 uh, gelung and we are moving into tanah satellite farm we are moving to Langkawi Pulau Tuba kita ada 150 hektar di situ satu valley tu yang tanah terbiar okey wala any question sorry saya take terlalu eh okay, prof sikit. saya suka ayat dia ada padi kerja jadi ada beras kerja deras uh, ah cantik itu dia, dia, punya tagline untuk lembaga zakat yang yang uh, saya ketengahkan 15 some motivational sekejap lagi kalau nak tengok sikit the, the, the things other uh, things aso insyaallah uh, saya berhenti dekat sini dulu okey kita go through oh, sekejaplah sekejap. terima kasih banyak uh, terima kasih banyak prof Zaka, uh, prof Dr. zakaria for the interesting sharing Sangat bagus saya nampak banyaknya kita dah buat especially at the Northern Corridor. Saya go through chat box Prof uh, sebab some of yeah, kawan-kawan yeah. bertanya. Okay, daripada uh, Dr. Najah Salwa Abdul Razak, Assalamualaikum Prof. How do you manage your time as a leader in order to complete your various tasks effectively and efficiently? Yang bagus Allah nak kebaik. Mana uh. effective and vision. Actually is, saya simple je. Yeah. Satu, uh, Niat Allah Ta'ala akan susun untuk kita. But we need to be ikhlas lah. That's the period of music. And people will help you. Uh, saya pegang dalam hidup saya, saya susun. Saya susun juga. Sebab saya concurrently, projek ni, yang projek ni saya hold, saya buat tiga serentak in a row. Tapi dia ada, mesti ada uh, kesinambungan dan juga ada keterkaitan. Uh, ramai yang tengok, academician, dia nak buat semua. Dia tak fokus. Saya buat on sustainable agriculture, let's say. Setel uh, lembaga zakat. Nanti lembaga zakat nak suku ni pun saya boleh present other session lah kalau siapa nak berminat. There is a big agenda for the nation. Kita nak supply yang tu uh, under food security nak supply makanan untuk asnaf semua. Sekarang semua asnaf di Malaysia beli di Kelang-Kelang. Tapi kita dah beli di Kita Just I saja presented them. I bawa last week. Yang ni baru buat sebulan sudah je. Tapi kita go for ni ada financing dah sebab kita nak beli kelang. Sebab kita nak the whole develop the supply chain. So maknanya saya nak stress bahawa kita fokus dan buat projek-projek yang ada keterkaitan. Jangan kita lompat sana, lompat sini. So cari satu team dan kita develop. Saya sekarang kau currently saya buat tiga projek. It's a big project. It's a million project. <coughs> Tapi sesungguhnya saya masuk million project ni saya terlibat semenjak tahun 1992. Anda Rural Growth Center. Itu is a million project Jod. Jadi saya dah lama lah. Maknanya pertama sekali mesti ada passion. Passionate mesti ada. Kadang-kadang orang kata gila dia buat kerja. No, bukan kita gila. Kita gila-gila saja buat kerja. So, the, kind of thing yang, yang saya tanam dalam dalam hidup saya walaupun sekarang ni saya masih bersemangat. A lot more to go. And kalau boleh kita share. So that's why saya very excited bila Dr. Fatima, Dr. Dr. Jack kalau saya, saya excited. Tak sempat pun nak uh, ni saya bercakap saja. Okay, walau alam. Nanti kita jumpa lagi sebab kita jumpa di kaki Kinabalu. Yes, okay. Project uh, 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 Dr. Fatimah, uh, saya ada satu soalan untuk project. Okay. Yeah. Okay. Uh, Prof, saya tertarik dengan buku hitam putih tu. Uh, seperti hmm. Prof, Prof, Prof Mansur Saya pun tak pernah baca buku tu uh, Saya bertanya soalan dia begini Prof, uh, tajuk buku tu uh, Dayung sudah di tangan Perahu sudah di air uh, Saya melihat uh, Saya tak pernah baca buku tu dan saya tidak tahu uh, The content of the book Jadi bila saya tengok Tajuk buku ni Dayung sudah di tangan, perahu sudah di air Dia merupakan satu apa ini, Motor lah kan Prof ini sebagai satu moto. Jadi saya melihat begini Prof, satu daripada sejak buku itu dibuat dan sekarang kita ada program U4S, University for Society. Jadi saya melihat program yang dihasilkan, diterjemahkan menerusi buku itu mungkin juga sama hal, -hal tujuannya dengan U4S ni Prof. Itu saya punya tafsiran lah tanpa membaca kandungan buku tu ya Prof. Uh, nah, cumanya saya ingin melihat Uh, ingin mendapatkan maklum balas dari dari Prof, adakah yeah. uh, apa ni konsep buku itu sebagai contoh perahu ya, Prof? Perahu ini kita ada pengemudi dan kita ada penumpang uh, perahu yeah. ini. sama ada perahu yang itu adakah perahu, mindset perahu yang itu masih lagi sama dengan sekarang ni Prof? Sebab bila kita sebut perahu ini dia ada pengemudi dan dia ada penumpang. Yep. Kalau kita nak mencapai suatu objektif atau tujuh, sebaik-baiknya kita bawa semua pengemudi. Itu yang kita masukkan dengan shared leadership. Kalau boleh tidak yep. ada penumpang, yeah. kalau boleh tidak yeah. ada penumpang. Jadi bila kita lihat daripada buku itu sampailah ke sekarang ini itulah sebab kita sekarang ni kita nak implement UFS. Actually yeah. UFS ni adalah terjemahan kepada uh, dayung sudah di tangan, perahu sudah di air ni. Sekarang kita pakai boat prop. <laughs> Dan dulu kalau hitam putih dia punya alat tujuh, sekarang warna warni SDG. Uh, dia dia yes. macam tu. Yes. Nah, jadi itulah yes. saya nak dapatkan sedikit input dari Prof untuk kami yang masih baru ni untuk menjayakan Allah Youthful Astro. Ya. sebenarnya buku ni bukan datang uh, begitu saja. Uh, saya balik, saya menulis dengan uh, PhD student saya pukul 3 pagi sampai tu. <laughs> balik dari Taiwan. So kita visit Taiwan, kita visit. Kebanyakan saya buat ni, rojokkan kami, sangat gitu. Dan yang ini dalam buku ini sebenarnya kita ada seven implementation framework dan kita bengkelkan begitu lama. Dalam ni saya chair the committee for strategic enhancement, the whole thing. Pada masa ni saya baca lah je, saya ada background. Ramai yang tak tahu sebab orang saya tak tahu, saya tak mahu kata apa-apa. Dan -apa. masa ni Tan Sri Zul Kifli Hassan, KSU pada masa tu. Almarhum Dr. Radin, UPM. Uh, then Chairman of Graduate masa ni Chairman of Graduate Employability UPM juga masa tu di Ho ni uh, Tan Sri Datuk Nik Mustafa then Cap uh, Cap Academy Industri pada masa tu ialah Datuk Kamarudin uh, Unimap pada masa tu jadi di sini kita bukan datang datuk itu dia orang chair tapi dia ada Berapa komiti di bawah ni dibengkelkan lama kita buat tau. Semua terlibat. Saya bacakan di sini. Di bawah saya tolong bantu ni untuk dia, orang suruh kita buat. Jadi sebab all the fact ada kat saya. Jadi kita tolong konekkan. Komiti for Imple Implementation Framework for Consultancy. Chairman dia. Profesor sekarang Profesor Emeritus lah. Dato' Datuk Dr. Jamil Ma'ah. Itu ah, satu komiti. Komiti yang nombor dua. Dia ahli dia. Uh, di bawah komite implementation framework for consultancy tu ada 32 ahli semua mewakili various industri. Lepas tu komite nombor 2 ialah komite members for implementation framework for marketing, promotion and research expertise for uh, expertise and product chair Prof Dr Mazuki Deputy Vice Chancellor RI Universiti Teknologi Malaysia. Ah uh, tu, tu ada dia di bawah dia ada enam orang komite. Komiti members Implementation for framework for mechanism for industrial training uh, and community pro Muhammad Kamal Harun uh, U UITM pada masa itu. Dia ada berada ada 29 orang. Itu semua terlibat semua tau. That's why saya kata bukan produk ni pada dia. Hasil tu saya bagi the light untuk ni untuk dibangunkan. Okay, committee for implementation framework for industrial attachment. Jadi kita buat satu ekosistem sebab saya believe kita tak boleh bekerja in silo. So kita build up satu ekosistem tu. So kalau tengok mission statement tadi, dia punya mission statement satu ekosistem. Dia tak ada siapa yang penting di sini. Perfect. Okay. We collect semua all the leaders, tak tiap universiti semua terlibat industry assessment dan juga committee for investment framework for recognition, promotion and incentive for academia. Pun ada di dalam tu. So banyak dah kita terlibat dah ada berapa ratus dibengkikan banyak kali. Lepas tu baru kita bengkelkan untuk KTP, kita bengkelkan 2010. Jadi perkara ni bukan perkara baru. Sebab kita lancarkan, dia lancarkan, dia diberi oleh semua pada PNC. Semua dia orang dapat barat. Saya tak tahu walau lah dia orang sejauh mana, mak namanya. Masa saya jadi advisor tu, dia orang turun uh, get advice, saya bantu. Sebab the big ideas dia tulis, the, the concept, the philosophy. Uh, saya terlibat daripada awal, Alhamdulillah. So that kind of things. But it's facilitated now. Ini hitam putih sebab ada cerita lain. Sebab masa mesyuarat. Masa mesyuarat kalau nak cerita lah kan. Masa kita mesyuarat. Mesyuarat dicek oleh Dato' Datuk Sri Khalid Nordin. Semua kata industri. Captain Dasro dari situ. Uh, MAF. Uh, Tan Sri Najmudin Bangal Khan was there. Uh, Dato' Datuk Ghazali masa tu dia dekat EPU. So bergaduh. Kawan-kawan kita. Kita ni industri bergaduh. Masing-masing blaming. So saya duduk di end. Masa tu saya researcher tau. Saya bukan advisor to minister. Saya duduk di belakang aja. Saya angkat tangan. Can I bagi sikit pandangan. Sikit saja saya kata. Saya kata, I think you, we are blaming the darkness. Simple saja saya kata. We are blaming the darkness. If the academia say that, kita ada lighter. Okay? And the industry perhaps ada candle. Kita dalam tu apa? Why when we join forces, lighter dan candle lighting. Itulah bahawa hitam putih tu. Itu yang saya kata putih tu kena ada hitam. Hitam mesti ada putih. Hmm. so, this one yang tajuknya tu. Dayung all this. So, kita, there's the core for. Itu je. Saya bagi itu. Saya kata, I raise my case. Thank you very much. Okay. Lepas tu, oleh kerana that words lah. Minister call me duduk the main table untuk bincang. Bincang tengah hari tu. So ada orang yang dah meninggal dalam dalam kerja ni, they, they did a lot of thing helping me through. Kalau saya tak sure, saya jadi peminta setekah, pergi. Minta setekah maksud saya, saya pergi belajar. You need to humble enough to learn. Uh, ada uh, Dr. Ramli Timbalan pun kat situ. So ada dua tiga orang dah dah tinggal saya dan malam lagi stok. So. so that's apa, perjuangan lah. Uh, dan Alhamdulillah, that's why I'm very happy to be in again. Masuk balik dalam mainstream. Jadi, perjuangan ni memang bukan baru. Pro-manso, apa semua ni. Oh, hebat yang lebih hebat pada saya. Saya dah uh, maklum. Cuma main behind the scenes saja. The top.